Professions. Vocabulary. Dokter, Doctor. dokter. Peguam, Lawyer. peguam. Arkitek, Architect. arkitek. Guru, Teacher. guru. Accountant, Accountant. accountant. Pengatur cara, Programmer. pengatur cara. Pereka grafik, Graphic designer. pereka grafik. Ahli psikologi, Psychologist. ahli psikologi. Jururawat, Nurse. jururawat. Doktor gigi, Dentist. doktor gigi. Ahli farmasi, Pharmacist. ahli farmasi. Pakar fisioterapi, Physical therapist. pakar fisioterapi. Ahli biologi, Biologist. ahli biologi. Ahli kimia, Chemist. ahli kimia. Doktor haiwan, Veterinarian. doktor haiwan. Usahawan, Entrepreneur. usahawan. Ahli ekonomi, Economist. ahli ekonomi. Penterjemah, Translator. penterjemah. Wartawan, Journalist. wartawan. Pelakon, Actor. pelakon. Juru gambar, Photographer. juru gambar. Tukang masak, Chef. tukang masak. Jurutera elektrik, Electrician. jurutera elektrik.
Tukang pipe. Plumber. Tukang pipe. Tukang kayu. Carpenter. Tukang kayu. Mekanik. Mechanic. Mekanik. Juru terbang. Pilot. Juru terbang. Pramugari. Flight attendant. Pramugari. Polis. Police officer. Polis. Bomber. Firefighter. Bomber. Tentera. Soldier. Tentera. Pakar IT. IT specialist. Pakar IT. Penganalisis data. Data analyst. Penganalisis data. Pengiklan. Advertiser. Pengiklan. Ahli geologi. Geologist. Ahli geologi. Angkasawan. Astronaut. Angkasawan. Saintis. Scientist. Saintis. Hakim. Judge. Hakim. Notary. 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 Penasihat kewangan. Financial advisor. Penasihat kewangan. Jurutera. Engineer. Jurutera. Pakar pemakanan. Nutritionist. Pakar pemakanan. Pemandu. Driver. Pemandu. Pembantu makmal. Lab assistant. Pembantu makmal. Jurulatih. Coach. Jurulatih. Penyanyi. Singer. Penyanyi.